Selamat pagi dan salam sejahtera anda bersama saya Mohan Sami langsung dari Parlimen. Hari ini masuk hari yang ke-16 persidangan Dewan Rakyat Mesyuarat ke-3, penggal ke-5 Mesyuarat ke-13. Semalam Dewan Rakyat itu pertanyaan-pertanyaan Menteri MQT antara soalan menarik perhatian Dewan ialah berkenaan dengan isu banjir di Pulau Pinang. Jelas Menteri di Jawatan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Syahidan Kasim selain fenomena air pasang luar biasa, aktiviti pembangunan yang tidak terancang menjadi punca banjir di Pulau Pinang. Antara faktor lain ialah sistem perparitan dan saliran yang tidak dinaik taraf. Tambah beliau sistem perparitan semula jadi dan buatan sedia ada tidak mampu menampung aliran air hujan selain taburan hujan yang begitu tinggi di kelima-lima daerah menyebabkan banyak kawasan ditenggelami air. Penjelasan tersebut menjalak soalan ahli Parlimen Tasik Gelugor, Datuk Syahbudin Yahya ketika sesi waktu pertanyaan Menteri MQT Persidangan Dewan Rakyat semalam. Baik, seterusnya semalam juga dalam waktu pertanyaan-pertanyaan Menteri, isu bantuan kepada petani yang terjejas akibat banjir turut dibangkitkan. Jelas Menteri dan Industri Asas Tani, Datuk Sri Ahmad Sabrici, dalam pada itu bantuan kepada petani di Pulau Industri Asas Tani, Datuk Jejas, akibat banjir akan disegerakan sebaik perincian akhir selesai dilaksanakan. Kerajaan sebelum ini mengumumkan bantuan 93 juta ringgit kepada 5,941 pesawah untuk tanaman semula padi. Baik, dan seterusnya semalam juga dalam satu sidang media di Parlimen, Menteri Pelancongan dan Kebudayaan, Datuk Seri Nazri Abdul Aziz telah menyatakan memberi komen berhubung isu larangan bertudung. Baik, Soalan pertama hari ini dalam sesi jawab lisan akan diutarakan oleh ahli Parlimen Setiawangsa Dato' Ahmad Fauzi Zari yang meminta Menteri Kewangan menyatakan berapa gaji murah terkini wang tidak dituntut. Baik, kepada anda yang ingin mengikuti perkembangan persidangan Dewan Rakyat, anda boleh melayari laman sesawang myclick.rtm.gov.my atau menerusi RTM Mobile. Baik, kita terus ke persidangan Dewan Rakyat hari ini. Datuk yang bertua, soalan saya nombor satu. Ya, sila Imam Menteri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Tuan Yang Pertua, Yang Berhormat uh, Setia Wangsa. Wang yang tak dituntut adalah wang yang perlu dibayar di sisi undang-undang kepada pemilik yang sepatutnya dalam tempoh masa yang tertentu seperti mana yang telah ditetapkan di bawah Seksyen 8 Akta Wang Tak Dituntut 1965. Pendaftar wang tak dituntut ataupun pejabat uh, Auditor General sebagai pemegang amanah akan menyimpan wang selamat menyimpan selamat wang tersebut mengikut peraturan kewangan berkuat kuasa sehingga ianya dituntut oleh empunya yang berhak. Wang tak dituntut merupakan akaun amanah kerajaan di bawah Seksyen 10 Akta Acara Kewangan 1957. Wang tak dituntut ini akan dibayar kepada empunya tanpa faedah Berdasarkan Seksyen 113 Akta Wang Tak Dituntut 1965. Merujuk kepada soalan baki wang tak dituntut sehingga 31 Oktober 2017 adalah sebanyak 5.96 bilion ringgit. Bagi memberi kesedaran kepada masyarakat terhadap kewujudan wang ini, kerajaan telah mengambil pelbagai langkah serta inisiatif seperti berikut. Ini berikutan dengan Kegairahan masyarakat untuk membuat tuntutan Kita telah pun menganjurkan pelbagai uh, kempen melalui media cetak Seperti akhbar-akhbar tempatan sebanyak empat kali di utusan Malaysia Oriental Daily, Cosmo dan juga The Star Kemudian program wawancara dan bual bicara melalui saluran televisyen dan juga radio Seperti uh, Selamat Pagi Malaysia di TV1 uh, Rancangan Do It di TV1 juga uh, Nasi Lemak Kopi O TV9 MHI di TV3, program Assalamualaikum di TV Hijrah dan juga program Nadi Pagi di Nasional FM. Selain daripada itu, kita juga mengambil bahagian dalam pameran booth-booth memberi penerangan kepada pengunjung. Kemudian aktiviti bersama dengan agensi dan juga pelbagai jabatan. Selain daripada itu, kesedaran. Taklimat kesedaran diadakan berkala di semua akaunten, pejabat akaunten negeri seluruh Malaysia dan mulai suku kedua insyaAllah tahun 2018 e-Gumis ataupun Electronic Government Unclaimed Money Information System akan diaktifkan bagi memudahkan rakyat mengakses dan menyemak status wang tak dituntut dan insyaAllah Jabatan e Kaunter Negara Malaysia juga akan turut menyertai Mobile CTC Anjuran Kementerian Kewangan bagi membolehkan rakyat terutama di kawasan luar bandar mengakses dan menyemak status Uang uh, tak dituntut. Terima kasih tuan ibu tua. Yang Muhammad Setia Wangsa. Uh, tuan menteri saya nak tanya, apakah sumber ataupun jenis utama wang yang mencatat nilai tertinggi dalam WTD ini, wang tidak dituntut ini, dan apakah masalah utama yang menyebabkan sehingga ini sebanyak 5 bilion lebih yang masih belum dituntut ini? Soalan. Ada poinnya. Terima kasih tuan ibu tua. Terima kasih Setia Wangsa. Uh, mengikut rekod sebagai uh, secara umum secara umum kita ada tiga kategori wang tak dituntut uh, 70% daripada jumlah yang tak dituntut ini datangnya daripada uh, kategori kedua iaitu urusan-urusan uh, perbankan uh, iaitu melalui akaun akaun semasa, akaun simpanan dan juga uh, simpanan tetap selain daripada itu 18% daripada uh, kategori pertama Uh, terutama sekali uh, berkaitan dengan insurans, tuntutan insurans 18% dan seterusnya lagi 12% ni adalah uh, lain-lain akaun termasuk akaun piutang dan juga uh, piutang dan penghutang perdagangan masalah-masalah uh, uh, utama kenapa benda-benda ni berlaku ialah uh, pertama sekali seperti yang kita pun duk sarankan kepada rakyat kita hendaklah menguruskan akaun kita dengan baik maksudnya kita kena update buku dan sebagainya kemudian apa-apalah tuntutan yang perlu kita terima patut kita dapatkan janganlah sehingga ianya melepasi tempoh atau aidah uh, contohnya macam pembayaran gaji insurans bonus yang melebihi daripada satu tahun itu dihantar ke uh, ke pejabat AG begitu juga akaun bank ni yang dormant tak aktif langsung sehingga tujuh tahun pun mereka bank ni perlu hantar kepada pejabat akauntan general Begitu juga lah akaun-akaun pemiutang, si penghutang dan sebagainya ini pun dalam tempoh dua tahun. Ini antara punca-punca lah, punca-punca yang menjadikan uh, tuntutan wang tak dituntut ni daripada uh, dah berpuluh tahun ini menjadikan kumulatif uh, uh, amount dia sampai 5.9 bilion. Kita telah pun menerima sekitar untuk tahun ini saja 52,015 permohonan. Dan uh, 34,353 datangnya daripada sekitar Kuala Lumpur sahaja Masalah-masalah uh, yang kita hadapi yang lain semasa membuat tuntutan ini, uh, contohnya lah yang saya boleh sebut untuk makluman Dewan dan juga untuk pendengar di luar sana, uh, kita menghadapi masalah queue yang panjang sebab mungkin kegairahan kegairahan daripada rakyat ketika mendengar uh, urusan uh, tangguan tak dituntut awal tahun baru ini. Kemudian antara isu-isu yang selalulah di, di pihak pejabat ni pula menghadapi ialah ada di kalangan uh, penuntut ataupun pemohon ni datang bawa buku bank contohnya baki bank 20000 baki bank yang tertulis di bank ni kemudian dia pergi jumpa AG office dia kata cek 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 di pejabat AG kata tinggal lagi RM2.50 contohnya jadi sudah bertengkar tepuk meja apa semua lopanya bila kita siasat balik dengan bank, dia dah pun menggunakan ATM card. Dia pergi jolok-jolok kad ni, dia dah ambil semua, kemudian dia pergi nak mengelirukan lah Dia pergi jolok-jolok pejabat EG. Yang kedua, ada juga kes di mana kan pejabat EG. Yang kedua, ada juga kes dia datang kata ada 50000 FD, di, di, di check di pejabat EG ni kosong. Rupanya dia telah pun melaporkan kepada polis dia hilang sijil tersebut kemudian buatlah tuntutan di bank dan mencairkan FD-nya. Jadi original certificate yang asal tu dia bawa PAG. Jadi ini benda-benda yang kadang-kadang mengelirukan dan mengambil masa yang menjadikan kelewatan. Ada satu kes contoh semasa dia menjadi tentera. Dia membuka akaun dia pakai dokumentasi atau pengkad pengenalan tentera. Bila dia buat tuntutan, dia dah pencen tentera, dia pakai IC awam. Jadi bila pi tak ada. Jadi bertengkar-bertengkar rupanya uh, inilah perkara-perkara yang menyebabkan kelewatan. Terima kasih. Tuan Pengerusi. Yang Mohd Kota Melaka. Terima kasih ya Tuan Seri yang dipertua. Uh, soalan tambahan tambahan saya Yang Mohd Menteri ya. Uh, tadi dikatakan uh, wang tidak dituntut ini ya uh, sampai satu masa dia dia akan di, uh, di, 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 tidak dituntut ini ya uh, sampai satu masa dia dia akan dia di... Uh, di saya ingin tanya berapa tempoh masanya dia-dia uh, di uh, dipindah ke akaun amanah kerajaan dan adakah dia juga akan dia uh, dipindah ke akaun yang yang disatukan supaya uh, uh, wang ini boleh digunakan kepada tujuan yang lain dan satu juga ya uh, untuk uh, menunjukkan keikhlasan uh, iaitu pihak-pihak uh, uh, kerajaan ingin uh, pulangkan wang ini kepada pemilik ya pemilik ya dan adakah kerajaan juga uh, ambil uh, maklum bahawa prosedur untuk uh, tuntutan ini adakah dia akan disimplifikan uh, uh, supaya uh, pemilik atau warisian dapat uh, tuntut balik dengan cara yang lebih senang terima kasih. Terima kasih tuan diputar terima kasih Kota Melaka. Untuk makluman uh, dewan uh, Apabila wang tak dituntut ni dipegang oleh AG sehingga 15 tahun mengikut uh, section 11 mengikut section 11 uh, kita boleh dimasukkan ke dalam uh, kewang hasil pindahan hasil. Tapi untuk makluman tuan juga saya nak maklumkan sekiranya walaupun katalah selepas 15 tahun 20 tahun dah masuk ke dalam akaun hasil pun tiba-tiba satu hari ada waris yang datang menuntut kita akan bayar juga tidak ada masalah. Cumanya uh, uh, yang kedua uh, dalam section 9 ini juga lah consolidated uh, trust fund uh, trust account ni iaitu wang-wang uh, yang dipungut dikutip daripada orang awam ni dia masuk dalam uh, consolidated trust account yang ini diuruskan oleh kerajaan tapi kalau let's say uh, dengan izin apa nama ada waris lah adalah satu hari itu sampai 2 30 tahun pun ada dokumen-dokumen yang menguatkan hujah menyatakan mereka berhak untuk menuntut kita akan layan dan kalau cukup tata cara prosedurnya kita akan bayar walaupun dah masuk tak ada masalah. Dari segi uh, prosedur, uh, prosedur untuk uh, menuntut uh, dia sebenarnya taklah menyusahkan sangat buat masalah ni. Yang penting tuan tubuh tu, tuan tubuh, tuan tubuh boleh pergi ke pejabat AG bawa IC dia, kemudian dia boleh pertama sekali tunjukkan IC pergi ke kaunter di pejabat uh, Accountant General ni dan dia akan di disemaklah kata yang mungkin dia rasa dia dulu ada tersimpan tercicir apa-apalah cek tak tunai ke apa 2000 3000 itu pun kita boleh cek melalui IC. Ya tu senang kalau tuan tubuh. Tapi contoh kalau untuk waris, katalah bapaknya atau maknya dulu pemegang akaun adalah benda-benda yang tersangkut ni telah pun meninggal. Pun boleh. Cuma dia kena bawa uh, sijil kematian tu pertama, yang kedua mesti bawa surat beranak mengesahkan hubungan dia dengan si mati. Jadi daripada situ kita adalah prosedur selanjutnya mengisi borang tertentu apabila pejabat AG menerima borang yang lengkap ni dalam tempoh 30 hari daripada mula terima borang insya-Allah duit itu akan dipulangkan seperti mana yang yang ada dalam penyata itulah. Sekian terima kasih tuan diputar. Sejempol Tuan Muhammad Puan Tiony Ching Terima kasih Datuk Sri yang, yang dipertua Soalan saya nombor dua Ya sila Mak Menteri Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Dan salam negaraku Sehati sejiwa Terima kasih Datuk Seri Doktor yang dipertua Dan terima kasih kepada YB Kulai Yang menanyakan soalan Untuk makluman ahli yang berhormat Kerajaan sentiasa menitik berat Dan memberikan keutamaan kepada hal ehwal Berkaitan kerahsiaan Dan perlindungan data peribadi setiap warga negara bertitik tolak daripada pendirian inilah maka beberapa perundangan telah pun digubal demi menjaga kepentingan awam dalam negara melangkah maju ke hadapan ditunjangi paksi-paksi teknologi. Terpaling utama, Kementerian Komunikasi dan Multimedia melalui Jabatan Perlindungan Data Peribadi ataupun JPDP telah menguatkuasakan Akta Perlindungan Data Peribadi 2010 ataupun Akta 709 untuk mengawal selia pemprosesan data peribadi dalam transaksi komersial akta 709 ini terpakai kepada berbilang sektor dan industri utama negara yang merupakan pengguna data antaranya termasuklah komunikasi perbankan dan institusi kewangan insurans kesihatan pengangkutan pelancongan dan hospitality dan beberapa lagi di bawah akta 709 ini setiap pengguna data wajib mematuhi tujuh prinsip perlindungan data peribadi dalam mengendalikan data peribadi milik pelanggan bagi memastikan ia tidak disalahgunakan. Prinsip-prinsip tersebut ialah prinsip am, prinsip notis dan pilihan, prinsip penzahiran, prinsip keselamatan, prinsip penyimpanan, prinsip integriti data dan prinsip akses. Bagi menjawab soalan Alim Rahmat, suka saya sebutkan di sini bahawa apa-apa bentuk penzahiran maklumat pribadi tanpa persetujuan pengguna data melalui apa-apa platform termasuklah internet adalah merupakan satu kesalahan di bawah Seksyen 130 Akta Perlindungan Data Peribadi 2010. Sekiranya sabit kesalahan, tertuduh boleh digenakan denda tidak melebihi RM500,000 ataupun dipenjarakan tidak melebihi 3 tahun atau kedua-duanya. Sehingga kini sebanyak 3 kes telah pun didakwa di bawah Akta 709 dan kesemuanya telah pun dijatuhkan hukuman oleh mahkamah. Selain daripada tindakan mahkamah jabatan turut proaktif dalam menjalankan aktiviti-aktiviti jangkauan kepada masyarakat awam bagi memupuk kesedaran berhubung tata cara pemprosesan data peribadi bagi tujuan komersial ini. Selain kerangka kawal data peribadi yang diperuntukkan di bawah Akta 709 seperti yang dinyatakan sebelum ini, adalah sama pentingnya untuk saya sebutkan di sini bahawa kerangka perlindungan data peribadi ini telah lama wujud di bawah Akta Komunikasi dan Multimedia 1998 melalui syarat kepada lesen-lesen dan kod am um, pengguna ataupun dengan izin General Consumer Code. Sekian, terima kasih. Yang Ahmad Kulai. Terima kasih, Datuk Sri yang dipertua. Soalan tambahan saya. Um, pertama, kalau kita merujuk kepada Akta Perlindungan Peribadi, memang... soalan tambahan saya, um, pertama, kalau kita merujuk kepada Akta Perlindungan Peribadi, memang itu ada komersial maksudnya kalau sekarang ada orang dengan tujuan untuk membalas dendam meletakkan data-data peribadi yang sensitif itu di dalam internet nampaknya mereka tidak terjatuh dalam kolongan ini dan tindakan tidak boleh diambil terhadap mereka di bawah atar perlindungan peribadi. Dan kedua, walaupun uh, tadi um, di malam menteri juga ada ada se -se uh, sentuh tentang atar multimedia, uh, atar komunikasi dan multimedia untuklah memberi uh, perlindungan kepada pengguna-pengguna pengguna internet. Tetapi saya nak tanya di sini sama ada uh, berapa kes yang telah dibawa ke mahkamah kerana kalau saya merujuk kepada jawapan yang saya dapat semalam di antara tahun 2012 sehingga lah kini sebenarnya ada 400 kosong aduan tentanglah uh, gangguan seksual melalui internet tetapi berapa kes daripada ini yang sebenarnya uh, gangguan seksual ke mahkamah. Dan nampaknya sekarang tindakan hanya diambil apabila pemimpin-pemimpin barisan nasional uh, diusik, di, dihasut dan disesak seperti lalu apabila isteri kepada Perdana Menteri Tanya Perdiri sudah diusik, lah. Uh, tindakan sama. diambil sama. se... Uh, tanya soalan. Tepat. Apa ni? Apa apabila ini? timbalan pen Kula, pagi pendidikan belum. diusik... Ini... Ya, sila Mbak Menteri. Terima kasih Datuk Seri dan Saya mungkin Dia belum menjawab... minum pagi tu Saya mungkin menjawab soalan pertama je lah Kerana yang kedua tu saya pun dah pernah menjawab sebelum ni Sebenarnya kita di pihak kementerian Tidak ada double standard Kita akan buat proses kesihatan Seperti mana yang telah dimaklumkan pada kita Yang saya akan menjawab soalan pertama Iaitu berkaitan dengan perkongsian maklumat Inilah yang kita sering tekankan bahawa Kita sebagai pengguna Kita harus ada satu sifat yang dinyatakan bahawa jom ambil peduli. Maknanya kita jangan terlebih kongsi dalam laman sosial media. Kerana untuk makluman alil yang berhormat, pengguna internet di Malaysia setakat in, uh, pada tahun 2015 ialah 24.1 juta. Dan pada tahun 2016 ialah 24.5 juta. Dan hasil kajian pengguna uh, laman sosial, kita dapati bahawa kita menggunakan internet selama 4 jam sehari dan sebanyak 15.5% pengguna adalah remaja di bawah umur 19 tahun. Dan uh, kita dapat lihat bahawa peratus pengguna internet ini meningkat pada tahun ini hasil daripada kajian pengguna internet yang kita lakukan iaitu pada tahun 2016 80% dan pada tahun ini setakat ini 89.3%. Jadi uh, dan kita dapat lihat bahawa dari segi peratus pemilik akaun media sosial misalnya daripada Facebook daripada tahun 2016 96.5% meningkat kepada 97.3%. Instagram saja 46.7% kepada 56.1%. WeChat Moments, ini banyak aplikasinya iaitu 60.2% kepada 43.7%. Twitter 26.5% kepada 26.6%. Jadi kita dapat lihat bahawa data ni dunia tanpa sepadan ni memang ada di mana-mana saja. Tapi sebagai pengguna seperti mana yang saya tekankan tadi, maknanya Kadang-kadang kita tidak sedar bahawa data pengguna ini dikumpul setiap hari secara sedar ataupun tanpa kesedaran pengguna sendiri. Jadi, uh, kita lah sebagai pengguna, kita harus hati-hati kerana terdapat maknanya, minat kita yang suka berkongsi seperti misalnya lokasi, kegemaran kita, maklumat peribadi keluarga dan sebagainya. Tapi apabila benda ini telah dimasukkan dalam profiling kita maknanya kita tidak boleh tarik balik ini yang menyebabkan kebocoran data dan sebagainya. Jadi berbalik pada soalan yang kedua, saya tekankan tadi kita tidak ada best Sebelum ini pun juga kita tidak ambil tindakan terhadap uh, apa ni kes uh, yang ditimbulkan oleh seputih dan rakan, rakan di sebelah sana. Terima kasih. Ya, hormatana merah. Terima kasih. Terima kasih. Eh uh, terima kasih wakil menteri, saya juga berkongsi juga uh, memahami apa yang dibangkitkan oleh uh, Kulai. Cuma saya tak setuju. Sebab cara dia tu bukannya tanya soalan tapi uh, dengan apa nak bagi ceramah pula kepada kita. Okey YB Perdana Menteri. Baru, Baru ni kita juga dilaporkan ada ada dilaporkan ada syarikat telekomunikasi juga terlibat menjual maklumat peribadi pelanggan mereka. Sejauh manakah laporan ini benar? dan apakah tindakan yang diambil uh, kata syarikat yang terlibat kerana kita tak mahu ya, uh, saya percaya kita semua mesti ada dihubungi oleh uh, panggilan-panggilan telefon nak suruh hadir uh, taklimat pelaburan kononnya di atas pelaburan tapi sebenarnya mempunyai uh, lain daripada apa yang ter... jadi bagaimana mereka boleh mendapat maklumat uh, talib, nombor telefon kita sudah tentulah saya percaya ada unsur-unsur uh, uh, yang membolehkan syarikat-syarikat ni mendapat nombor panggilan dapat panggilan nombor peribadi kita. Jadi saya nak tahulah sejauh mana kalau laporan ini benar dan apakah tindakan yang telah diambil. Kerana kita tak mahu kita betul kita kata kita ada akta macam-macam tapi seperti yang dibangkitkan oleh kuliah tadi adakah uh, tindakan mahkamah telah diambil ataupun sebagainya. Terima kasih. Terima kasih kepada soalan sahabat saya daripada YB Tanah Merah Sebenarnya apabila kita bercakap tentang jenayah cyber ni, Sebenarnya ia beroperasi secara licik Dulu mereka bergerak secara persendirian Tapi sekarang secara sindiket Dan antara uh, modus operandi yang biasanya digunakan oleh penjenayah cyber ni, Antaranya yang pertamanya menggunakan teknik pengodaman yang kedua, ia menggunakan teknik curi secara fizikal Maknanya, dia curi komputer laptop kita dan telefon pintar dan sebagainya Yang ketiga, dia boleh menggunakan teknik secara kejuruteraan sosial Iaitu penyamaran melalui telefon, email, fizikal dan sebagainya Inilah apabila kita uh, melihat ruangan-ruangan uh, tersebut Kita jangan simply uh, klik pautan-pautan yang kita tidak pasti kesahihannya. Dan yang ketiganya, menggunakan teknik melalui sosial media iaitu menu polisi maklumat melalui laman web social media adalah lebih baik sekiranya apabila kita diminta di, di untuk uh, melanggani apa-apa pun tak semestinya kita memberikan maklumat secara jujur mungkin kita boleh uh, tipu sikit tapi bagi mengelakkan kejadian ini berlaku dan berbalik kepada persoalan yang ditimbulkan oleh yang berhormat Tanah Merah bahawa sebenarnya pihak kita walaupun ada laporan sebenarnya kita telah pun menghubungi pihak telco berkaitan untuk mendapatkan maklum balas berkaitan ini dan pada masa setiap masa sebenarnya kita menekankan kepada pihak telco supaya memeriksa setiap transaksi sistem bagi memastikan tiada pengombat pengodaman ataupun coran maklumat berlaku. Sebenarnya ini tertakluk di bawah syarat lesen kepada setiap telco di bawah consumer code dengan izin. Di mana yang menyatakan bahawa dengan izin uh, uh Datuk Sri, a service provider may collect and maintain necessary data information of consumer for tracking practices. However, the collection and maintenance of such data or information shall follow the following good practices. The other A sampai G, yang H ni, not transferred to any party without prior approval from the consumer. Saya dapati bahawa memang betul semalam telah keluar dalam surat khabar berkaitan dengan isu ni. Tapi sebenarnya kita akan menghubungi pihak berkaitan untuk mendapatkan secara terperincian. Tapi apa yang saya ingin tekankan di sini bahawa sebagai pengguna kita harus berhati-hati apabila kita melayari laman sosial. Sekian terima kasih. Muhammad Skijang Terima kasih Datuk yang Tua. Saya melihat isu di internet ini memang agak serius dan apabila kebocoran dan privasi di internet ini memang agak serius dan dilihat kebocoran maklumat ini bukan sahaja digunakan dalam negara kita tetapi digunakan juga oleh mereka-mereka yang berada di luar negara. Persoalannya di sini adakah jika sekiranya pihak kementerian dapat mengenal pasti mana-mana syarikat telco yang terlibat ataupun dikatakan mengalami permasalahan kebocoran data ini adakah bila pengguna ini mereka membuat aduan kepada syarikat telco ataupun kepada SKMM, mereka akan mendapat pampasan daripada syarikat telco berkenaan. Dan kita tahu pergantungan terhadap teknologi komunikasi dan maklumat khasnya internet di kalangan masyarakat kini memang tidak kita sangkal. Cuma tanpa pengetahuan yang mendalam, masyarakat terutamanya keselamatan di alam cyber ini sangat terdedah kepada ancaman-ancaman yang lain juga. Jadi apakah tindakan daripada pihak kementerian bagi mengekang perkara ini daripada terus berlaku? Terima kasih. Apakah tindakan daripada pihak kementerian bagi mengekang perkara ini daripada terus pada dasarnya, sesuatu data ataupun rekod yang disimpan dalam talian masih selamat apabila langkah-langkah keselamatan yang sewajarnya diambil oleh agensi berkaitan. Sebenarnya apabila kita cakap tentang ancaman cyber, Ianya berlaku, bukan sahaja berlaku di Malaysia tapi berlaku di seluruh dunia Misalnya data pengguna syarikat-syarikat gerasi antarabangsa seperti Facebook, Sony, Yahoo dan Google Juga pernah digodam oleh individu-individu yang tidak bertanggungjawab Dan syarikat-syarikat ini terpaksa melaburkan berjuta-juta ringgit untuk memastikan rekod dan sistem mereka yang tidak digodam Jadi di pihak kita seperti yang saya nyatakan awal tadi kita ada akta yang dinamakan Akta Perlindungan Data Pribadi yang dikawal selia oleh Jabatan Perlindungan Data Pribadi bagi mengawal selia pemeriksaan data pribadi individu yang terlibat dalam urus niaga dan di pihak, di pihak kerajaan juga melalui arahan 24 Majlis Keselamatan Negara juga telah mewajibkan semua agensi kerajaan dan organisasi yang dikenalpasti sebagai infrastruktur maklumat kritikal nasional untuk mematuhi standard ISO 27001. Jadi dia berbalik juga kepada persoalan pokok iaitu daripada semakan yang kita dapati bahawa permasalahan utama ialah sikap rakyat Malaysia yang gemar berkongsi data peribadi dan juga terutamanya kecuaian pengguna data. Jadi itu yang saya tekankan tadi apabila kita sebagai data subject ataupun kita panggil yang individu sendiri kita seharusnya Jangan terlebih kongsi Yang kedua Kalau boleh kita pastikan Kita rahsiakan kata-kata laluan kita Dan kita pastikan kata-kata laluan kita itu Dalam bentuk alfanumerik Iaitu gabungan nombor dan abjad Karena sebenarnya semuanya ada dalam buku ni Standard Perlindungan Data Peribadi 2015 Dan pada masa yang sama Suka saya maklumkan juga bahawa Di bawah kementerian ini Dia ada dua fungsi yang berbeza iaitu berkaitan dengan aspek keselamatan data pribadi sebenarnya tertakluk kepada Jabatan Pelindungan Data Pribadi dan SKMM pula tertakluk di mana kita mempunyai kod amalan pengguna iaitu uh, memastikan supaya penyedia perkhidmatan hendaklah menjaga keselamatan data pribadi pelanggan jadi inilah antara langkah-langkah keselamatan yang telah dilakukan oleh pihak kementerian dan juga program-program kesedaran yang kita lakukan sama ada melalui media konvensional ataupun media atas talian. Sekian, terima kasih. Sejemput yang berhormat, Datu Dr. Samsul Anwar bin Haji Nasara. Terima kasih yang berhormat Datuk Dr. Jadi Petua, soalan saya nombor tiga. Ya sila yang berhormat menteri. <coughs> terima kasih Tuan Yang Ditua dan terima kasih pada yang berhormat lenggong yang yang memukakan soalan. Tuan Yang Dipertua, terlebih dahulu izinkan saya menjawab pertanyaan ini bersekali dengan pertanyaan oleh Yang Berhormat Batu Pahat pada 16 November 2017, Yang Berhormat Tanah Merah pada 28 November 2017 dan Yang Berhormat Pago pada 29 November 2017 kena menyentuh perkara yang sama iaitu berkenaan kos sara hidup rakyat serta langkah-langkah dan tindakan yang diambil oleh kementerian dalam menangani isu taraf taraf hidup rakyat dan harga barangan. Sila Yang Amat. Tuan Yang Tua, kerjaan sememangnya peka dan prihatin terhadap isu-isu melibatkan taraf hidup rakyat pada masa kini. Pelbagai inisiatif dan program telah diambil oleh kerajaan bagi memastikan taraf hidup rakyat di negara dijaga antaranya ialah seperti berikut pertama penguatkuasaan melalui akta kawalan harga dan anti pencatutan 2011 dengan mengambil tindakan tegas terhadap peniaga yang cuba menaikkan harga barangan dan disaki mencatut. Kedua, kempen harga berpatutan bagi memastikan rakyat terus mendapat bekalan barangan pada harga yang terendah. Melibatkan pasar raya besar, pasar raya dan pasar mini di seluruh negara. Ketiga, melaksanakan skim kawalan harga musim perayaan untuk masyarakat untuk menyekat kenaikan harga semasa enam perayaan utama iaitu Tahun Baru Cina, Hari Gawai, Pesta Keamatan, Hari Raya Puasa, Dipabali dan Krismas. Dan keenam dan yang keempat, program penyeragaman harga bagi memastikan pengguna di kawasan pedalaman Semenanjung Malaysia, Sabah dan Sarawak turut menikmati harga barangan kawalan yaitu beras, gula, minyak masak, tepung gandum, gas memasak LPG, petrol, uh, uh, RON 95 dan diesel pada harga yang dikawal oleh kerjaan. Tuan Yang Di-Pertua, kerjaan juga melalui jawatan kuasa khas Kabinet bagi menangani kos sara hidup rakyat sentiasa membincangkan pelbagai strategi melalui pendekatan strategi Lautan Biru, Kebangsaan and BOS dalam usaha meningkatkan taraf hidup rakyat termasuk strategi-strategi khusus bagi menangani isu-isu kemiskinan bandar, aban poverty secara holistik dengan menubuhkan jawatan kuasa harga bersama beberapa kementerian dan agensi berkaitan untuk melihat isu di sepanjang rantaian pengedaran dan tabung bantuan khas persekutuan berpusat bagi mengumpul dana corporate social respons berpusat bagi mengumpul dana corporate social respons 100 buah serikat telah berdaftar di bawah dana CSR ini dengan anggaran kutipan dana sebanyak RM7 juta pada tahun 2016 telah disalurkan kepada institusi-institusi berdaftar di bawah Jabatan Kebajikan Masyarakat seperti Pertubuhan Sukarelawan Malaysia dan Pertubuhan Bukan Kerajaan Non-Governmental Organisation NGO. Jawatan kuasa khas Kabinet bagi menangani, menangani kos sara hidup rakyat juga dari masa ke semasa akan mengkaji strategi-strategi dan pelan tindakan berkaitan kos sara hidup rakyat untuk meningkatkan kualiti hidup dan memastikan kesejahteraan rakyat terbela. Sekian terima kasih. Sekian, terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Terima Terima kasih. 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 Terima dan pegawai-pegawai PPD Macang ke Dewan ini. Apapun saya nak ucapkan syabas dan tanya kepada KPD NKK atas pelbagai usaha untuk menangani kos sara hidup dan apabila kerajaan mewujudkan jatuh kuasa kabinet menangani kos sara hidup itu menunjukkan keseriusan kerajaan dalam menangani isu ini. Dan uh, saya juga tahu bahawa uh, banyak dilaksanakan termasuk antaranya ialah penggunaan uh, tujuh kad diskaun yang dibuat oleh Kementerian. Cuma tambahan pada soalan saya ialah apakah tindakan yang dirancang oleh kerajaan bagi menambah baik taraf hidup rakyat negara ini dan seterusnya menangani isu-isu berkaitan dengan harga barang dan perkara-perkara uh, yang berkaitan dengan kosar hidup ini. Terima kasih. Tadian, buatlah terima kasih yang bermakna lengkung di atas soalan tambahan kerjaan memangnya amat prihatin akan keperluan rakyat dan komited dalam usaha meningkat taraf hidup rakyat hidup mereka di bawah budget 2018 berbagai inisiatif telah digariskan oleh kerjaan bukan saja melalui kementerian ini malahan melibatkan banyak pihak dalam kerjaan secara menyeluruh bagi meningkatkan taraf hidup rakyat ke arah yang lebih baik dan selesa. Sebagai contoh, pertama menyediakan pembiayaan mikro di bawah tekun amanah ikhtiar Malaysia dan skim pembiayaan ekonomi desa untuk rakyat berkecimpung dalam perniagaan dan menjana pendapatan. Kedua, program peningkatan keusahawanan Bumi Putra, hiasan peniaga, peniaga dan penjaja kecil Satu Malaysia untuk komuniti China dan skim pembangunan Malaysia, masyarakat India melalui tekun. Ketiga, pelbagai lagi inisiatif bagi menjana pendapatan rakyat seperti food truck di bawah KPDNKK mobile premier di bawah KKLW dan sebagainya. Keempat, menerus, meneruskan pemberian bantuan rakyat satu Malaysia BRIM serta bantuan insentif kepada golongan pesawah, pekebun, kecil, getah dan nelayan. Kelima, mengurangkan kadar cukai pendapatan individu bagi tiga golongan pendapatan. Keenam, menetapkan kadar faedah maksima jualan kredit kepada 15% sahaja berbanding sehingga 35% pada ketika ini dan ketujuh banyak lagi insentif yang diberikan oleh kerajaan melalui bajet 2018 kesemua ini disediakan bagi membuat keselesaan kepada rakyat serta peluang untuk merubah kehidupan mereka selari dengan perkembangan taraf hidup sehari-hari. Mudah-mudahan hasilnya dapat dirasai oleh rakyat keseluruhannya. Sekian, terima kasih. Betul. Ya, Muhammad Batu Pahat. Allah. Terima kasih, Datuk Adi Yang Yang Muhammad Menteri, kita melihat dan memerhatikan banyak langkah yang telah dibuat. Tapi langkah-langkah itu kita lihat langkah-langkah yang bersifat tidak semerta menangani permasalahan rakyat. Kita tengok kenaikan harga barang Datuk Yang Dipertua masih terus berlaku. Apa tindakan kerajaan untuk mengaturkan supaya harga barang ini dapat diturunkan dengan mengurus kenaikan harga minyak dengan menguruskan kejatuhan nilai wang ringgit dengan menguruskan membetulkan antara penyataan hasrat cita-cita dan polisi dengan perlaksanaan terima kasih yang dipertua Tuan, -tuan yang dipertua Terima kasih kepada Yang Berhormat yang menanyakan soalan tambahan tadi. Di antara langkah-langkah yang diambil oleh kerjaan ya seperti mana yang kita tahu tentulah pertamanya memberi subsidi kepada barangan keperluan seperti uh, subsidi yang diberikan kepada enam uh, barangan keperluan harian iaitu seperti Bahan, subsidi bahan api termasuk gas memasak, uh, uh, petrol dan diesel, diesel. dan kedua skim penstabilan minyak masak iaitu Cooking oils uh, Stabilization Scheme dan uh, ketiga subsidi harga beras, subsidi diskaun elektrik, subsidi tepung gandum dan subsidi gula. Menyentuh isu harga barang, jika kita lihat makanan yang dijual di restoran, mengambil contoh seperti nasi ayam, nasi lemak, roti canai dan teh tarik, mencatatkan kenaikan secara purata sebanyak 1.1% bagi nasi ayam, 3.3% bagi nasi lemak, 1.6% bagi roti canai dan 3.7% bagi teh tarik berbanding tahun 2013. Memang berlaku kenaikan namun banding tahun 2013. Bagi barangan-barangan lain seperti pakaian, telefon bimbit, kasut dan sebagainya, ia diambil kira sebagai barang keperluan gaya hidup dan terpulanglah kepada pengguna untuk mengawal perbelanjaan mereka dalam memenuhi kehendak masing-masing. Manakala bagi barangan makanan laut seperti ikan, kerang dan lain-lain adalah ditentukan oleh penawaran dan permintaan. Dalam keadaan tertentu jika mana bekalannya berkurangan, kerajaan melalui kementerian yang berkaitan akan mengambil tindakan yang perlu untuk mempelbagaikan sumber bekalan bagi memastikan ianya cukup untuk menampung keperluan seterusnya mengimbangi harga di pasaran. Sekian terima kasih. Satu Erdo, satu cukup lain amat. Sejemput yang berhormat Tan Sri Datuk Sri Abdul Khalid bin Ibrahim. Cukup lain amat. Sejemput yang berhormat Tan Sri Datuk Sri Ibrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Datu M2 dari Bandar Tun Razak ke Bukit Beruntung. Tak payah berpesong ke Empat. Demi memahami kos dan untung. Soalan saya, soalan nombor empat. Ya, sila Mak Menteri. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam satu Malaysia. Datuk yang dipertua, Malaysia Airport Holding Berhad bagi pihak kerajaan telah mengemukakan bayaran passenger service charge PSC kepada pihak Express Express Rail Link Seremban ataupun ERL dari tahun 2002 sehingga September 2017 ERL telah menerima bayaran keseluruhan PSC sebanyak 741 juta 234 ringgit 234,295 ringgit. Semenjak IRL mula beroperasi, kadar purata bilangan penumpang perkhidmatan IRL adalah seramai 5.4 juta setahun. Bilangan penumpang perkhidmatan IRL adalah seramai 5.4 20% berbanding tahun sebelumnya, iaitu seramai 11.03 juta penumpang. Walau bagaimanapun, peningkatan kadar tambang IRL pada tahun 2016 telah menyaksikan penurunan kadar bilangan penumpang IRL sebanyak 19% menjadikan 8.9 juta penumpang. IRL telah mengalami kerugian selepas cukai selama enam tahun berturut-turut iaitu dari tahun keuangan 2009 hingga tahun keuangan 2014 Sehingga tahun 2016 kerugian selepas cukai terkumpul adalah sebanyak 661.34 juta ringgit. Terima kasih. Ya Muhammad Bandar Tun Razak. Terima kasih. Yang Berhormat Menteri, saya masih kurang faham tentang cara mengukur keuntungan oleh pemegang konsesi ini. Kerana saya dapati jumlah yang dikutip boleh dikatakan melebihi daripada kos membuat IRL. Jadi saya berharap boleh tak yang berhormat terangkan apa untungnya ataupun kadar keuntungan yang diberikan kepada konsesi untuk membuat IRL kedua apa hasil pulangan kepada keseluruhan konsesi ini adakah keseluruhan konsesi ini sangat rugi kerana tak dapat hasil daripada penjualan tiket-tiket tersebut jadi dengan cara ini kita boleh jadi akan dapat mengurangkan kos pensuaastaan yang sangat membebankan rakyat kerana dinaikkan harga yang membayarnya bukan orang orang yang naik ERL saja tetapi orang yang tak menggunakan juga cukainya diberikan untuk membayar ini jadi saya harap dapat penjelasan tentang perkara ini Dato' Henry Petua ada dua soalan apa untungnya dan apa pulangannya dan tadi yang uh, berhormat uh, menyatakan tentang uh, kos kos membina ini 2.4 bilion dan seperti saya maklumkan tadi bahawa uh, memang uh, collection uh, tidak uh, mencukupi eh, dan uh, pihak IRL pun telah mengalami kerugian pada keseluruhannya uh, IRL ini adalah uh, untuk menampung penumpang eh, daripada KLIA ke KLIA Central ataupun ke Ibu Kota lah, eh, oleh kerana kita nak menjadikan uh, Kuala Lumpur dan KLIA sebagai pusat transit hub dan kita nak memastikan agar um, international travellers ni uh, dia mendapat uh, kemudahan yang terbaik dan dia uh, apabila dia nak terbang ni dia mesti sampai pada waktunya ya. kita tidak mahu uh, pelancong-pelancong yang datang ke Malaysia terperangkap dengan traffic jam maka kita menyediakan satu sistem 28 minit eh 28 minit sampai ke KLIA eh, dan ini adalah satu standard uh, dunia uh, standard di mana kota-kota dunia mengamalkannya jadi mengenai bayaran uh, IRL ni dia dibayar oleh PSC eh passenger service charge iaitu uh, daripada passenger service charge yang kerajaan collect sekarang ni for international passenger 73 ringgit 5 ringgit eh 5 ringgit dibayar uh, untuk IRL eh. dan uh, jadi dia tak kena mengena uh, dengan uh, duit rakyat eh duit ni adalah daripada uh, international passengers eh dan ya yeah, Uh, yang pergi yang, yang menggunakan uh, international passengers dia eh the so called eh. Jadi uh, sedangkan untuk domestic passenger hanya ke, dikenakan uh, rm eh, daripada PAC ini. Jadi untuk uh, hanya ke, dikenakan uh, rm eh, daripada PAC ini. Jadi untuk pusat transit hub yang mesra dengan pelancong-pelancong uh, luar negara dan Pulangan dia seperti saya maklumkan tadi, memang uh, kita sejak 2016 kerajaan telah uh, membuat satu uh, pendekatan baru dengan tidak uh, tidak mengawal eh, ataupun mengawal uh, harga, tetapi kita hanya meletakkan siling siling eh, uh, kepada 64 ringgit. Eh tetapi sekarang ni uh, kerajaan hanya mengenakan eh uh, hanya mengenakan 50 ringgit eh. Jadi uh, pulangan dan untuk makluman uh, kontrak ini akan habis uh, 2029 eh 30 tahun. Tetapi oleh kerana kita telah membuat uh, perjanjian awal eh uh, dulu pada tahun 2002 eh dia telah ada satu sistem di mana setiap lima tahun dia boleh review uh, tambang eh jadi dia tak review tambang ni dah tiga kali eh jadi sampai 2016 uh, kerajaan membuat satu pendekatan bahawa tambang uh, kita bukakan tetapi kita meletakkan siling eh, dan daripada siling RM64 ni uh, pihak YRM hanya kenakan rm ringgit eh dan uh, selepas uh, apabila kita tidak membenarkan kenaikan uh, tambang sebanyak 3 kali kita telah uh, sepatutnya kita kena beri konsep uh, apa nama pampasan tetapi kita uh, panjangkan uh, apa nama uh, konsesi uh, 30 tahun dan uh, selepas 30 tahun kerajaan tidak akan bayar lagi Uh, PSC yang RM5. Uh, after 2029, government tidak akan bayar lagi. Uh, dan itu akan uh, kita uh, pada dasarnya based on the market fair pada ketika itu. Terima kasih. Yang Muhammad Pendang. Terima kasih Datuk uh, Dalam uh, jawapan Timbalan Menteri mengatakan bahawa tambang dinaikkan kepada RM55 dalam perjalanan 28 minit dan menyebabkan penumpang yang menggunakan ARN menurun. Untuk menambahkan, menaikkan kembali penumpang yang menggunakan ARN, apakah kerajaan bercadang untuk memberikan diskaun kepada penumpang-penumpang yang akan menggunakan ARN? Terima kasih. Datuk Endi Petua, diskaun uh, memang uh, ada ditawarkan khususnya kepada uh, warga emas eh, 30% OKU juga 30% pelajar 30% dan kepada yang menggunakan uh, kerap eh uh, dia ada pas bulanan pas bulanan ni uh, kalau dia bekerja di kilang dia boleh dapat uh, 82% eh maknanya sekali jalan tu just RM9 uh, je. Eh tak RM55. Eh, tapi dia kena menggunakan uh, KLIA Transit. KLIA Transit ni bukan KLIA Express. Dia ada dua perkhidmatan, satu KLIA Express, satu KLIA Transit. KLIA Transit ni dia ada tiga stop, eh iaitu di Bandar Tasik Selatan, di Putrajaya dan di Salak Tinggi. Eh dia cuma daripada dia lambat dalam 7-8 minit saja kerana uh, berhenti di tiga tempat. Eh, jadi uh, selain itu uh, diskaun juga uh, yang menggunakan online 10% dan yang menggunakan Visa PayWave uh, 15% eh jadi banyak kemudahan diskaun diberikan uh, kepada rakyat tempatan terima kasih mintu lu terima kasih Tuan sri yang ketua terima kasih yang Berhormat timbalan menteri mengenai ini GLC ini, IRL ini Kita Mesti mahu lihat juga Masalah dia Satu, frekuensi Kita punya frekuensi Berapa lama satu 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 trip Kita kata 28 minit Datang pun mungkin setengah jam Baru ada satu Satu train lagi IAL sampai kalau awak pergi luar negara, awak boleh nampak orang 10 minit, 15 minit, satu sampai airport. Tapi kita punya berapa lama? Satu. Dua, kalau awak break down, back service, tiada. Tunggu berapa lama? Tadi, saya mau tanya Yang Berhormat, Timbalan Menteri. Adakah kita kaji balik semula? Instead of government holding this liability, bolehkah kita mencadangkan buat satu kajian? Privatize this EIL. Lain-lain negara semua airport orang main money. Cuma kita punya semua lose money. Why don't we privatize and give it to the private sector to run? And kita boleh sing, kita sudah, kita sudah, pelabur sudah berapa pilihan. Bagilah sama dia. Eh, you diam dululah. lah. Apa lu mau bising-bising soalan? Iya. Ya. Ini pipe ini ini, ini ini Hmm, teruskan ya, Pak. saya means itu privatization. ni paham lah. apa saya means? Tapa ya, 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 ya lah kerjaan sasidis. Apa lagi kerjaan masa sasidis? Luar negara semua tiap-tiap kerjaan sasidis. Kenapa kita mau? Inilah maksud dia Itu telingong Mia itu YB Apa yang tengah dia cakap Dia ya. bukan faham pun Kita boleh kaji balik Apa kita berjanji ada Kita lah Get out the government liability or that Buatlah bisnes betul-betul Kan Kita mau kaji banyak Aspek-aspek Yang masalah Ataupun kelemahan kita Bolehkah Kementerian buat Kajian balik semula Sekarang Datuk yang dipetua mengenai pandangan daripada Yang Berhormat Bintuli Bintulu bin mengenai untuk GLC ini mengkaji semula tentang privatisation. Memang pada dasarnya setelah saya sebutkan tadi kita telah membuat kajian semula. Sebab itu apabila pihak IRL nak menaikkan harga sebelum ini kita tak benarkan dan sehinggalah tahun 2015 eh, 2016 setelah lebih kurang 15 tahun beroperasi barulah kita membuat pendekatan baru dengan deregulate jadi maknanya kita telah melaksanakan review dan kita telah Kerajaan tidak akan memberi uh, pampasan uh, selepas uh, ini uh, kerana kita telah memberi uh, harga siling. Uh, Dan seperti selama 15 tahun yang kita tidak benarkan untuk uh, kenaikan harga tambang, sepatutnya pihak uh, ARL boleh mohon pampasan tetapi kita telah melanjutkan konsesi 30 tahun dan selepas 2029 akan melanjutkan konsesi akan lagi membayar kepada IRL ini kerana kita akan bagi kata orang tu harga siling saja kita tidak mengawal harga kenaikan yang mereka pinter. terima kasih sejemput yang Muhammad Sedikit saja sedikit saya nak dapatkan ini. pengesahan sama ada IRL adalah GLC Serdang Duduk Yang Mohamad Yang Mohamad Serdang duduk Saya jemput Yang Mohamad Datu Sri Wi Jack Singh Yang Mohamad Serdang you out of order Don't do that Terima kasih ya uh, Datu Sri yang dipetua Soalan saya nombor 5 Terima kasih Tuan yang dipertua Jalinan kerjasama strategik antara Kementerian Pendidikan Malaysia KPM dengan Polis Diraja Malaysia PDRM dalam menangani sasiah KPM dengan Polis Diraja Malaysia dan aktiviti antaranya melalui pelantikan pegawai perhubungan sekolah yang bertanggungjawab untuk satu mengadakan lawatan ke sekolah bagi memantau dan meneliti perkembangan disiplin murid kedua melakukan perbincangan dengan pihak pengurusan sekolah mengenai perlakuan murid yang bermasalah Nombor tiga, mengadakan sesi hikmat nasihat dan panduan keselamatan kepada murid dalam perhimpunan sekolah. Keempat, mengadakan ceramah dan pameran berkaitan pencegahan jenayah, pencegahan penyalahgunaan dadah dan keselamatan jalan raya. Dan yang kelima, melibatkan diri dalam catatan kuasa pemuafakatan sekolah. Sekian, terima kasih. Ya, Muhammad Tanjung Terima kasih, Nato Sri Yang Dipertua. Terima kasih, Yang Dipertua. Timbalan Menteri. Uh, Yang Mohd Timbalan Menteri, Kementerian Pendidikan uh, telah mengenal pasti 402 sekolah hotspot di seluruh negara yang dibagikan kepada dua kategori iaitu masalah disiplin dan masalah disiplin serta penyalahgunaan dada. Jadi soalan tambahan saya ialah mohon kementerian menyatakan sejauh manakah pegawai perhubungan polis di sekolah berjaya membantu pihak sekolah mengurangkan kes salah laku dan apakah trend uh, statistik kes uh, disiplin murid. Uh, dan, uh, selain dan itu saya juga ingin tahu bagaimana uh, pihak sekolah dapat memantau masalah sosial atas talian yang lebih sukar dijejaki seperti pembelian dadah uh, melalui WhatsApp atau judi atas talian. Sekian terima kasih. Terima kasih Tanjung Piai atas soalan tambahan. Saya ingin mengambil peluang ini untuk mengucapkan terima kasih kepada PDRM kerana kerjasama dan sokongan daripada pihak polis banyak membantu kita melalui sistem PBS ini melantik seorang pegawai polis bersama dengan sekolah. Banyak membantu kita untuk mengurangkan isu-isu disiplin. Saya boleh bagi beberapa tahun ini kes-kes yang berkaitan dengan jenayah buli, mengancam dan memukul murid, memeras ugut, buang sekolah, mengadakan satu trend menurun sejak tahun 2012. Cuma meningkat pada tahun 2016 tetapi yang lain-lainnya termasuk tahun ini telah menurun. Berkenaan dengan bagaimana menangani isu-isu judi talian dan sebagainya, dia tidak berlaku di kawasan sekolah atau yang dipertua maka kita perlukan polis ataupun pihak berkuasa tempatan untuk bersama membantu kita menangani isu-isu tersebut tetapi apa apa yang berlaku di sekolah uh, telah kita membuat perancangan yang rapi dengan adanya mesyuarat permufakatan yang melibatkan pihak polis, Jabatan Pendidikan Negeri, Jabatan uh, PBD dan uh, PIBG. Jadi setakat ini uh, kita dapat mengawal keadaan di sekolah. Ya, yeah, sekian, terima kasih. Ya, Muhammad Ranto Panjang. Terima kasih. Ada tu Dr. Dr. Betul. Soalan tambahan saya, isu disiplin pelajar menjadi isu yang membimbangkan kita. Jadi saya ingin tahu sejauh mana tasa kementerian, terutama ke, uh, penegasan uh, terhadap hukuman rotan yang boleh digunakan pakai uh, oleh guru-guru untuk mendisiplinkan pelajar. Sebab uh, selagi tidak ada tindakan tegas, senas pelajar-pelajar yang bermasalah ini akan mengambil peluang di atas ketidak-tegasan ini untuk melakukan perkara-perkara yang melanggar disiplin jadi apa dasar kementerian terkini terhadap isu hukuman rotan ini? Terima kasih Terima kasih Rantau Panjang Untuk maklumat yang berhormat kita dasar kita masih kekal iaitu kita mempunyai SOP untuk mengambil tindakan terhadap mereka yang melanggar peraturan sekolah untuk murid-murid yang mempunyai masalah disiplin termasuklah rotan maksimum 3 kali untuk lelaki di bahagian tangan dan secara tertutup itu memang merupakan dasar yang masih kita laksanakan tetapi selepas tindakan-tindakan sebelum inilah termasuk amaran secara lisan, amaran secara keras, amaran bertulis, berjumpa dengan ibu bapa barulah sampai selepas tindakan tersebut barulah sampai tindakan untuk merotan tetapi kita masih lagi mempunyai dasar merotan mereka yang melibatkan diri dalam isu disiplin. Sekian, terima kasih. Sejemput yang berhormat Dr. Izani bin Husin. Terima kasih Datuk Seri yang bertuah. Soalan saya nombor 6. Ya, sila Mak Menteri. Tuan Yang Ketua, terima kasih kepada Yang Berhormat Penggalan Pengalaman Pihak polis memandang serius kes-kes lari dari rumah yang melibatkan remaja termasuk kanak-kanak yang berlaku di seluruh negara. Keadaan ini jika tidak diberi perhatian sewajarnya ianya boleh mengundang kes pemerdagangan orang atau kes sosial yang lain. Statistik remaja termasuk kanak-kanak berumur 18 tahun ke bawah yang dilaporkan hilang di seluruh kontingen bagi tahun 2013, 14, 15 dan 2016 adalah seperti berikut. Pada tahun 2013, ramai 2,054 orang telah dilaporkan hilang. Daripada jumlah tersebut, seramai 2026 orang telah dijumpai semula dan manakala bakinya 28 orang masih lagi hilang. Bagi tahun 2014, jumlah kehilangan yang direkodkan adalah seramai 2015 di mana 1959 orang telah dijumpai semula dan 56 orang lagi masih hilang. Pada 2015, jumlah yang dilaporkan hilang telah berkurangan kepada 1782 orang dari tahun sebelumnya. Daripada jumlah tersebut, seramai 1,563 orang telah dijumpai semula dan 2,219 dan orang masih lagi hilang. Pada tahun 2016, tahun lepas, jumlah yang lepukan hilang telah menunjukkan peningkatan semula kepada 1,803 orang jika dibandingkan dengan tahun sebelumnya. Daripada jumlah ini, seramai 979 orang telah dijumpai Daripada jumlah ini seramai 979 orang telah dijumpai. Statistik kehilangan mengikut jantina bagi tempoh yang sama seperti berikut bagi jantina lelaki seramai 457 orang bagi tahun 2013, 479 2014, 472 orang bagi tahun 2015 dan 581 orang lelaki bagi tahun 2016. Dan perempuan pula seramai 1900 1597 orang bagi tahun 2013, 1536 orang bagi tahun 2014, 1310 orang bagi tahun 2015 dan 1222 bagi tahun 2016. Statistik kelangan mengikut kategori umur yang dilaporkan bagi tempoh berkenaan adalah seperti berikut. Berumur 6 tahun ke bawah 65 orang, 7 hingga 12 tahun seramai 297 orang. 13 hingga 15 iaitu paling ramai 3,959 dan antara 15 hingga 18 tahun seramai 3,333 orang. Pecahan, kehilangan mengikut keturunan bangsa bagi tempoh yang sama adalah seperti berikut. Melayu 5,123, Cina 5,28, India 7,58 dan lain-lain bangsa 1,245. Hasil daripada siasatan dijalankan oleh pihak polis pelbagai punca yang dikenal pasti mendorong remaja lari dari rumah seperti berikut iaitu mencari kebebasan di mana melibatkan kes 4188 mengikuti kawan 1330 kes ikut kekasih 1025 kes salah faham keluarga 715 kes, kes dan tidak berminat untuk belajar 150 kes mencari kerja 101 bersama ibu atau bapa 65 64 kes dan tidak mendapat perhatian keluarga seramai 81 kes. Kes kehilangan remaja termasuk anak ini boleh ditangani jika ibu bapa sentiasa memberikan perhatian dan pengawasan yang lebih terhadap pergerakan dan juga pergaulan anak-anak mereka tanpa membiarkan untuk bebas keluar dan bergaul dengan orang yang tidak dikenali. Di samping itu, ibu bapa perlu juga memantau penggunaan aplikasi media sosial seperti Facebook, WeChat, WhatsApp, YouTube dan sebagainya. Memandangkan medium ini boleh mempengaruhi perilaku anak-anak mereka. Ibu bapa juga perlu menekankan aspek pendidikan agama dan moral kerana melalui pendidikan ini akan menjadi benteng utama menghindari anak-anak terjerumus dalam aktiviti yang tidak sihat. Ya, Mat, pengelancar. Terima kasih Datuk Seri Pertua, terima kasih Menteri yang menjawab <tuh> Kita semua tahu bahawa punca lari dari rumah seperti mana yang disebut oleh Menteri sekejap tadi Dan ini merangkumi selain daripada masalah media sosial Ia juga masalah keluarga, kemiskinan dan sebagainya Dan statistik menunjukkan bahawa remaja perempuan lebih terdedah kepada masalah lari rumah Dan statistik juga menunjukkan sekejap tadi bahawa Uh, orang Melayu lebih hampir 60% uh, mengalami masalah uh, lari daripada rumah. Ini sekaligus boleh menyebabkan peningkatan masalah-masalah sosial dengan lain seperti dadah, pelacuran, jenayah sosial dan sebagainya. Uh, jadi saya ingin uh, mengetahui tindakan bersepadu. Misalnya uh, di peringkat pendidikan, masalah kurikulumnya, masalah disiplinnya, apakah tindakan-tindakan bersepadu yang boleh kita kita lakukan agar gejala ini dapat dikurangkan kerana masalah ini seperti kata tadi, dia tetap berkaitan dengan masalah-masalah sosial yang lain yang akhirnya akan meruntuhkan ataupun mengurangkan produktiviti individu dan juga produktiviti negara itu sendiri. Minta pandangan. Terima kasih Yang Berhormat, Pelan Cepah. Memang sudah pasti pihak KDN ataupun pihak polis ataupun NGO kita telah mengadakan kempen kesedaran iaitu kita melalui kempen Child Awareness Campaign yang melibatkan ketua masyarakat, ibu bapa, sekolah, PAPG dan juga lain-lain supaya sedar pada masalah-masalah yang melibatkan kanak-kanak itu lari daripada rumah dan juga terlibat dengan segala-segala uh, tidak moral, sosial dan sebagainya seperti yang disebutkan oleh yang berhormat terutama sekali insiden di mana murid sekolah terlibat dalam pengedar dan menggunakan um, salah gunakan uh, dadah dan sudah pasti kempen ini sentiasa kita adakan dan uh, kalau di kawasan uh, Pengelola kalau nak perlukan child awareness campaign, kita bersedia untuk berkhidmat dan membantu. Sekian. Terima kasih. Ya, Mohd Kina Batangan. Terima kasih, Tuan Pertua. Yang Berhormat Menteri Mengikut rekod 2015 2,540 remaja perempuan Lari bersama teman laki-laki 1,857 terpengaruh dengan rakan sebaya 1,592 lari dari rumah kerana ada masalah keluarga 1,371 pula lari kerana mahukan kebebasan. Justru itu di samping kempen apa ini Charles Awareness Campaign ini, apa langkah-langkah yang lebih holistik yang menyipatkan mungkin boleh membendung gejala sumpama ini? Di mana tanggungjawab ibu bapa itu penting, penjaga penting dan mungkin akan ada kempen besar-besaran daripada Kementerian daripada Perkerjaan sebab kita menuju negara maju tahun mendatang kita ada TN50 kita ada wawasan 2020 bayangkan kalau remaja kita pengisian dalam wawasan 2020 dan TN50 ini remaja tidak ada apa ini halatuju lemah lunglai tidak bermaya maka negara kita akan menuju kepada jalan kehancuran minta apa ini yang berhormat memberi satu jawapan yang boleh meyakinkan rakyat di luar sana. Terima kasih. Terima kasih yang hormat kena matangan. Tadi pada pengakhir jawapan saya, saya telah menekankan peranan ibu bapa yang paling penting untuk memantau, menjaga, memelihara dan sebagainya. Sekiranya ibu bapa amat penting selain daripada NGO, sekolah, guru dan sebagainya sudah pasti mereka akan um, terjebak dalam segala masalah seperti yang disebutkan tadi. Kerana pengaruh Facebook, media-media lain WeChat dan sebagainya memang very effective to say dengan izin untuk mempengaruhi mereka supaya lari dan mencari teman-teman, ikut kawan dan dah pasti mereka akan uh, Uh, bergiat dalam kegiatan yang tidak begini, Dan uh, sekali lagi saya menekankan untuk orang ramai supaya ibu bapa mainkan peranan yang lebih penting dan mengawasi tingkah laku kanak-kanak tersebut. Terima kasih. Penting dan mengawasi. Liman bin Muhammad Zodi. soalan nombor tujuh berkaitan musim tengkujuh. Ya sila yang Muhammad, yang Muhammad Menteri. Terima kasih Tuan yang dipertua. Yang Amat Berhormat Perdana Menteri dalam membentangkan bajet 2017 lalu telah menyediakan peruntukan bantuan musim tengkuju BMT kepada 440,000 pekebun kecil dan penoreh getah di negara ini. Melalui bantuan tersebut, setiap pekebun kecil yang layak akan menerima RM200 sebulan. Selama tiga bulan pada November-Disember 2017, dan Januari 2018. Seramai 499,802 pekebun kecil dan penoreh telah mendaftar untuk menerima BMT dari seluruh negara. Dari jumlah tersebut, 392,680 daripada kawasan getah matang, 392,680 122 daripada kawasan tidak matang. Sementara itu daripada jumlah tersebut 364,596 merupakan pekebun kecil individu dan 135,106 orang adalah pekebun kecil di bawah seliaan agensi pelaksana seperti Felda, Felkra, Jabatan Pertanian Sarawak, JPS dan Lembaga Industri Getah Sabah, LIGS. Sehingga 14 hari bulan November 2017, seramai 264,352 orang telah menerima BMT di seluruh negara. Tuan yang berpetua, buat masa ini kerajaan tidak bercadang menyediakan bantuan lain untuk membantu pekebun dan penoreh getah bagi memperoleh pendapatan ketika musim tengkuju. Sekian terima kasih. Soalan tambahan. Ya, Ahmad Sungai Besar. Uh, Akhir-akhir ini musim tengkujuh uh, sukar untuk diramal dan sukar untuk dijangka. Uh, akibat daripada kerakusan pembangunan seperti di Pulau Pinang, akhirnya banjir juga. Uh, saya nak menyuruh ini kepada persoalan ialah daripada segi bantuan ini uh, majoriti daripada kawasan ini adalah merupakan kawasan pedalaman. Uh, dan tentunya pihak kerajaan ada pelan tindakan yang sewajarnya kerana apabila musim tengkujuh sudah berlaku. Jadi bagaimana daripada segi proses pendaftaran dan sebagainya. Dan saya difahamkan juga proses pendaftaran ini menggunakan dalam talian. Adakah sudah diambil kira soal akses internet dalam kawasan tersebut yang bertujuan untuk memudahkan pendaftaran-pendaftaran kepada pekebun-pekebun kecil ini. Pohon dijawab. Terima kasih Tuan Yang Pertua dan terima kasih juga kepada Yang Berhormat Sungai Besar. Tuan dan Pertua, program pendaftaran sebenarnya telah dilaksanakan dengan begitu lancar. Dia mempunyai berbagai cara, ada dua cara yang penting sekali iaitu satu caranya melalui talian dan kepada mereka yang tinggal di luar bandar, pihak LGM sendiri akan masuk ke dalam ke dalam kawasan-kawasan bertemu dengan ketua-ketua kampung, pengurusi-pengurusi JKK untuk mendapat pendaftaran yang menyeluruh. Dan sebenarnya mengikut daftar yang kita telah terima apabila diumumkan oleh Yang Maha Berhormat Perdana Menteri tahun lepas, kita hanya menganggarkan 440 ribu pekebun kecil. Tetapi apabila pendaftar dilaksanakan, kita telah mendaftar 499,802 orang. Ini bermakna Uh, tindakan itu begitu berkesan, ya. dan sebenarnya uh, sebelum ini mereka pun telah didaftar melalui uh, pembahagian uh, IMG, ya. IPG, IPG itu in intens uh, uh, IPG di mana LGM akan memberi bantuan. Jadi dengan cara itu mereka telah mendaftar dan mendapat PG. PG ini adalah satu kad yang uh, mengesahkan mereka semuanya mereka itu adalah orang-orang yang layak menerima bantuan IPG. Maka dengan itu uh, apabila BMT ini dilaksanakan maka kita gunakan uh, PG itu juga sistem yang sama yang mempunyai akaun dan macam-macam uh, mempunyai jumlah acreage tanah yang ada. Jadi uh, cuma sahaja apabila BMT ini dilaksanakan maka Ramai lagi yang mendaftar dan itulah sebabnya dia bertambah. Jadi saya merasa tidak ada banyak masalah tentang uh, uh, kelaksanaan program ini uh, sebab dia telah begitu popular uh, dan telah mendaftar sekian banyak uh, pekebun kecil telah menjadi ahli. Sekian terima kasih. Sejemput yang Muhammad Ustaz Datu Dr Muhammad Hairudin bin Aman Razali. Terima kasih yang betul. Soalan saya nombor 8. Ya sila yang Menteri. Terima kasih Datuk Sri Yang Tua, terima kasih Yang Hormat Kuala Nerus. Nampak sudah sangat konsisten dengan perkara ini. Jadi untuk makluman penggunaan lapis lindung batu atau borok development di kawasan pantai menggabang taliput ini adalah penyelesaian secara segera ataupun kecemasan. Bagi mengelakkan kawasan pantai perkenaan terus terakis bagi melindungi kediaman penduduk serta kepentingan awam di kawasan perkenaan. Jadi kerja-kerja pembinaan lapis lindung batu tersebut hanya bersifat sementara dan kajian tepi inci perlu dilaksanakan bagi mengatasi masalah di kawasan tersebut secara menyeluruh. Geomorfologi pantai yang amat dinamik menyebabkan sebarang perubahan ataupun pemasangan struktur pejal seperti road revamen tertentulah uh, masuk kepada garisan pantai seperti di pantai Megaman Taliput sudah tentulah akan memberi kesan kepada garisan pantai yang berdekatan termasuk hakisan seperti yang diketahui umum. Sekian terima kasih. Ya, sila yang mau kuala terus. Terima kasih, Speaker, terima kasih Menteri. Saya membangkitkan isu ini berkali-kali kerana isu masih lagi belum selesai. Uh, penyelesaian yang diberikan oleh kerajaan menggunakan lapis lindung batu, ini jawapan yang saya dengar daripada awal dua lagi 2013 dan saya nak mengucapkan tahniah kerana menteri menyebut akan mengkaji secara menyeluruh dan saya harap ia dapat dilaksanakan segera, cuma yang saya nak soal di sini ialah, kalau kita lihat hakisan segera pada yang berlaku hakisan sekarang berlaku pada bulan Februari 2017 dan kerajaan menggunakan istilah uh, penyelesaian sementara menggunakan lapis lindung batu. Sekarang pada bulan 11 apa yang berlaku ialah lapis lindung batu itu mem membaiki hakisan di tempat tersebut. Kesannya ialah 100 meter ke hadapan berlaku pula hakisan yang sangat teruk melibatkan hampir 3 200 meter pantai telah terhakis. Maknanya kaedah segera lapis lindung batu tidak berjaya menyelesaikan masalah dan saya boleh bagi contoh lagi apa yang berlaku sebelumnya pada bulan April berjaya menyelesaikan masalah dan saya boleh bagi contoh lagi apa yang berlaku sebelumnya juga Disember 2015, bulan uh, Disember 2014 begitu panjang. 4 km pantai Kuala Nerus terhakis dalam masa 4 tahun antara punca bukan hanya kerana ombak besar tapi kerana lapis lindung batu. Yang saya cadangkan berkenaan di parlimen ialah supaya di samping lapis lindung batu itu dibuat pula tambakan pasir. Maka adakah apa namanya kementerian bersedia untuk mengkaji balik cadangan yang saya berikan berkali-kali ini dan saya harap menteri boleh turun bersama saya sekali untuk kita melawat site tersebut insya-Allah. Itu soalan saya. Terima kasih. Terima kasih. Datuk Dato' Datuk Seri Yang, betul, yang Berhormat Pelandrus. Eh saya harap tidak keliru dengan kenyataan kementerian Uh, saya harap tidak keliru dengan kenyataan uh, kementerian uh, batu secara sementara segera itu adalah bagi menyelamatkan uh, kediaman penduduk dan kepentingan awam dia dia berbeza dengan penyesaian kepada kisah pantai eh, berbeza oleh kerana oleh kerana Lapis lindung batu tersebut telah pun dilaksanakan. Kajian telah pun dibuat. Dan kajian ini tidak boleh berhenti di situ kerana teori ini tak tidak pernah berhenti, ilmu ini tidak pernah berhenti uh, sentiasa berkembang. Dan daripada kajian tersebut, daripada kajian tersebut, projek fasa 2 uh, ya, yeah, berjumlah 90, 97 juta ringgit di sepanjang pantai Tok, Jem, Tok Jembal sedang ataupun hampir siap dilaksanakan yang uh, terdiri daripada penambakan pasir ataupun nourish, uh, uh, beach nourishment penambakan pasir maknanya penambakan pasir, pasir seperti yang disebut oleh yang berhormat Kol kolonel Ros sedang malah hampir siap dilaksanakan sepanjang pantai Jok Jembal Uh, kerana hakisan pantai tersebut Dan belum siap satu lah. peratus Sebab uh, Ada beberapa lagi uh, Jarak pantai Yang terpaksa ditambah juga Ekoran daripada kajian tersebut Dan kita sendiri maklum Ini adalah sifat semula jadi pantai Yang terhakis akibat daripada Arus laut Yang berlaku Kerana perubahan Di tempat lain Uh, yang berhormat saya faham ya. Dan dan kalau yang berhormat menyebut tentang cadangan tersebut, sebenarnya itulah cadangan daripada itulah penyelesaian daripada kementerian. Termasuklah tadi saya sebut fasa 2 dan bagi fasa berikutnya penampakan pantai juga akan dibuat di menggabang teliput ya. Tender telah pun tender pada bulan Disember tahun ini. Nilai lebih kurang 10 juta sepanjang 1 km. Tuk yang kedua. Dan seterusnya oleh kerana oleh kerana hakisan pantai akan hanya akan berhenti di kawasan yang yang stabil iaitu di Batu Rakit. Baik, jawab lisan sebentar tadi sehingga soalan yang ke-8 di mana dibangkitkan oleh ahli parlimen Kuala Nerus. Datuk Dr Muhammad Khairuddin Aman Razali yang meminta Menteri Sumber Asli dan Alam Sekitar ...menyatakan kesan atau hasil menambak pantai Mengabang ...terliput di Kuala Nurus dengan menggunakan struktur lapis lindung batu atau rock revetment dan persoalan tersebut dijawab oleh Timbalan Menteri Sumber Asli dan Alam Sekitar Datuk Hamim Musamuri. Baik berbalik pada soalan pertama yang telah dibangkitkan oleh ahli parlimen Setiawangsa Datuk Ahmad Fauzi Zahari berkenaan dengan jumlah terkini wang tidak dituntut dan persoalan tersebut dijawab oleh Timbalan Menteri Kewangan Datuk Osman Aziz. Jumlah terkini wang tidak tuntut yang masih belum tuntut adalah sebanyak 5.96 bilion ringgit sehingga 31 Oktober tahun ini iaitu tahun 2017. Kementerian Kewangan menerusi beberapa agensi masih meneruskan program menekankan kepentingan dan cara menuntut wang tidak dituntut dengan dokumen yang sah serta lengkap. Jelas beliau situasi wang tidak dituntut wujud berikutan urusan kewangan atau akaun simpanan yang tidak lengkap. Tambah Datuk Uthman, prosedur untuk mendapatkan wang tidak dituntut adalah mudah dan individu tersebut hanya perlu pergi ke Jabatan Akaunter Negara dengan dokumen yang diperlukan. Waris juga boleh menuntut tetapi perlu membawa dokumen seperti sijil kematian dan dokumen yang mengesahkan hubungan waris dengan uh, si mati. Baik, seterusnya soalan yang kedua yang dibangkitkan oleh ahli Parlimen Akula iaitu T.O.D. Chin yang meminta Menteri Komunikasi dan Multimedia menyatakan tindakan yang boleh diambil terhadap mereka yang menyebarkan maklumat peribadi dan maklumat peribadi yang sensitif orang lain melalui internet. Dan persoalan tersebut telah dijawab oleh Timbalan Menteri Komunikasi dan Multimedia Datuk Seri Jailani Johari. Sebanyak tiga kes penzahiran maklumat peribadi tanpa persetujuan pengguna menerusi pelbagai platform termasuk internet telah didakwa di mahkamah sejak Januari sehingga bulan ini. Kesemua telah dijatuhkan hukuman di bawah Seksyen 130 Akta Perlindungan Data Peribadi 2010 atau Akta 709. Hukuman di bawah Akta 709 termasuk denda tidak melebihi RM5,000, penjara tidak melebihi 3 tahun atau kedua-dua sekali. Baik, kepada anda yang ingin mengikuti perkembangan persidangan Dewan Raya, anda boleh melalui laman sesawang myclick.rtm.gov.my atau melalui RTM Mobile. Baik, sekian saja langsung dari Parlimen. Saya Mohan Syirah Salam hormat.